Kejayaan Malaysia dalam menangani wabak COVID-19 ialah satu pencapaian yang tak perlu dinafikan lagi. Bahkan pihak luar juga memberi pujian berhubung kecekapan pihak kerajaan dan petugas frontliners ketika menangani wabak tersebut. Di Facebook, pakar bedah New Zealand iaitu Dr. Julie Miller memuat naik sebuah posting di mana dia memberi penghargaan untuk Malaysia terutama terhadap Datuk Dr. Noor Hisham. Kata Dr. Julie, Malaysia merupakan salah satu negara contoh kerana pemimpin mendengar pandangan pakar sains dan rakyat pula mematuhi serta menyokong kepimpinan. Tambahnya, Dr. Noor Hisham ialah pemimpin yang terbaik kerana berjaya mengawal pandemik yang berlaku di Malaysia. Ujarnya lagi, dia berbangga dengan rakyat Malaysia kerana patuh akan SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Perasaan bangga terhadap kejayaan Dr. Noor Hisham dan Malaysia juga diungkapkan melalui posting tersebut. Walau bagaimanapun, Dr. Julie juga meluahkan perasaan sedih apabila melihat keadaan New Zealand ketika ini. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.